Sidang hadirin yang dihormati sekalian, bagi memohon Bank Rakyat melangkah setapak lagi apabila menerbitkan sukuk wakalah dengan nilai nominal sehingga RM10 bilion bagi tempoh 30 tahun sekaligus membolehkannya memperoleh dana jangka panjang dengan kadar tetap. Ketua Pegawai Eksekutif Bank Rakyat Datuk Rosman Muhammad berkata penerbitan pertama sukuk itu dijangka akan bermula dalam waktu terdekat dengan saiz terbitan sebanyak RM500 juta dengan penilaian untuk meningkatkan terbitan. Katanya sukuk itu adalah dana jangka panjang dan sebagai permulaan mereka menyasarkan terbitan antara RM500 juta hingga RM1 bilion bergantung kepada permintaan. Menjanakan aktiviti-aktiviti yang dirancang oleh kementerian. Dan kementerian mempunyai perancangan-perancangan sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi yang perlu financing. Ya. Jadi bagaimana kerajaan juga menerbitkan cukup prihatin baru-baru ini untuk program-program kerajaan dan ini program-program kementerian. Jadi dia selaras dengan apa yang kerajaan buat dan kita harapan kita ialah supaya kita boleh lebih bertahan dalam menghadapi rencatan ekonomi disebabkan oleh COVID-19 MCO. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis memeterai perjanjian program sukuk itu di Kuala Lumpur pada Jumaat. Hadir sama Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sementara itu, Wan Junaidi berkata dalam persekitaran landscape ekonomi yang mencabar, perkembangan sukuk amat penting sebagai alternatif bagi pembangunan sesebuah ekonomi.